nak? Eh, jambu. Dah eh? Mana boleh tak nak? Nak ambil lah. Kembali ke jalan yang benar. Alhamdulillah. Inilah dia punya apa kita kata tu, reward dia kan, reward jalan dia. Alhamdulillah. Terima kasih jiran-jiran, kawan-kawan memahami. Ni dia racun ni, okey sikit eh. Ni kiri kanan ni dia tak nak bagi semak sangat. Macam ni bagus. Ni rumput ni dia racun ni je. Hebat tu, dia dah luka tu. Oh, hebat dia. Okey, dah luka lah. Tak dengar, senyap sangat. Pakai apa, SPR. Luka. Nampak dah keluar bunyi. Laju tu, bukit tinggi tu. Woi, tengok member belakang ah. Main tukar je. Gigit je go. Hai, paling besar awak. Oh. Aje turun je. Gila nak naik ah.
Ha, bunyilah, bunyilah. Ha. Ha. Acak dah tekan naik kau. Tu apa tu belakang? Kebun ni? Oh, baik aku eh. Turun saja. Ui, cakap lah lubang kau apa. Diam-diam je. Diam-diam. Sini lah sekejap. Terus je, terus. Terus je tu, cantik tu. Terus, terus. Dia tak tahu apa pun, Cak. Haa, kayu. Alah, risau sangat. Sini je. Relax je. Tu nak naik atas jap. Atas lah. Di bawah je tak best lah. Abang tak amal macam menumpah kan? Yes. Nampak landai je corner kanan. Nampak sikit. Nampak sikit. Jom jalan sana bawah jalan turun. Nak turun saja. Nak turun kita kena naik dulu, baru turun. Naik. Oh, naik bagus. Tu. Boleh banyaklah. Dia cuba depan ni je. Hai, kau yang lalu je. Sah. Terus ya, terus. Sampai jalan mati, pusing balik. Dia nak pergi seorang tak kan ni? Dia ambil air kita, jalan. Eh, seluruh jalan lah. Tak ajak kopi dia, okey terus, terus. Ya ni, ni apa, banyak semak samun. Kalau kau ni marah tu dia bagus je, bersih. Bersih hadang dia. Dekat Rincing Hilir tu. Sini macam takut sikit. Sebab sama banyak lah. Jambore, jambore. Jambore siap. Come on. Ayo. Ayo. Ho. Okay, jom downhill lah. Tak air. Minta air cakap air tak payah. Tu tengok tu depan tu. Ni macam ni. Ha? Okey. Keluar mata benda tu ni. Aduh. Eh, cikgu sini laju tu sampai atas. Ah, kau tak break lah. Laju sampai atas. Betul. Dah ready boleh pergi eh? Best eh, jambore yang ini. Ini nak cari GPS lah apa benda. Risau sangat. Jom, let's go. Hati-hati ada lubang, lubang air. Boleh elok
Tu sikit. Tengok tu. JJ terbongkar tak terbongkar. Eh, jom. Jalan tu, jalan tu. Macam mana nak pergi habis duduk belakang? Pergi je kau. Sekejap. Kenapa buat turun ni? Tak. Ini turun. Ini turun bukan naik. Jom ya kau. Ni okey ni. Laluan ni okey. Lompat, lompat, lompat. Oh, tu dia. Okay, basikal kayangan pecundang hari ni. Sebab rider dia tak kayangan. Aduh. Golongan bawahan. Tak larat lah. Tak larat lah, macam mana hari ni? Aduh, kena scam. No scam. Aduh, jewa lah. Tak ada semangat tu, okay. Bukit lah, bukit lah, tengok ada lagi. Macam mana hari ni, terik ni? Bagi ucapan sikit. Aduh, sungguh mengecewakan, tapi akhirnya perjalanan yang benar. Perjalanan yang benar, eh? Kata tengok GPS tadi macam mana? Jumpa GPS? GPS pun tak ada baca. Habis-habis video yang kita tunggu ni lah. Mak, kau dah repair sekarang, Mal? Tak. Belum? Repair pun. Mak kata rosak? Ya lah, kalau ya. Apa dia patah. Dia patah tu lah? Dia patah. Yang kita patah gigi dah, Mal? Time dia patah ni, kita tak patah lah. Agak-agak. Ada tapi tak boleh. Oh, selamat go. Layan go, layan, layan. Oh. Itulah. Oi. Oi, jahanam. Oi, jahanam. Ah, brek aku. Jahanam. Okey, dah, be, last. Dah, dah. Last. Ini tak cukup ni tadi. Kereta. Oh, ya ada lok. Lori masuk. Sorry bos. Ayah, yo, layan, layan. Kan seronok. Habis dia, habis lah. Tamat sudah pengembaraan kita ke dalam hutan.